Aku buat intro standard YouTuber. Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita main Roblox Kampung 2. Disebabkan ramai budak yang tengok video Roblox, so aku terpaksalah buat video ini family friendly. Intro, nampak lagi satu intro Syah. Alright guys, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton. I can. Alright. Do it in English. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good night I bid to the players and all the candidates. The situation given to us is we're going to play Kampung Chapter 2 and as the candidate, I am ecstatic to play this game on Roblox. Therefore, I believe that the situation really is suitable to our current life and as to support my stand, I will play this game with Hilman, Pizzo, Faris and Miro. In essence, based on the rock solid justifications that I've made and I'm convinced that playing Kampung Chapter 2 will make Faris scream 10 times or more. Thank you. Kau buat presentation, Syah? Oh, korang dah buat intro ke? Dah, nak kena aku buat lagi ke? Hello guys, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua para penonton. Botak tu, Mirul kau botak tu. Cak kau botak tu. Sebulan budak botak. Join a putri, your wife. I have a wife. Since when? Nama puteri. Ini katil ke apa sial? Ini api ke fireball sial? Nampak tu? No, terbakar sampai bawah tu. Visual, aku cabar dengan Visual. Kau lari, pusing sampai rumah yang kau nampak depan sana kan? Kau datang sini balik. Satu. Wih, baik-baik. Aku, ya Allah, hai muka. Tiga. Wih, ke belakang tu. Oh, dia main pintu. Dia main pintu. Hai, Bun. Asal apa? Rob saja je. Wow, what is that? Wih, walking jean. Ni kita ikut dia. Ni jin ke? Jom. Lawyer kot. Lampu kan? What the hell is that? Tutup balik. Oh, refill. Boleh refill gila, refill air. Refill lah. Aku rasa kita kena... La ilaha illallah. Tak kena cari minyak dulu lah. Buka! Buka! Assalamualaikum! Assalamualaikum Zul! Oh ni Zul? No. Assalamualaikum abang. Aku rasa salam. Ha. Ui, muka dia. Alien muka dia. Eh, lu. Cek barang. No one give a fuck about dia punya cerita. Tak ada. Ambil curi minyak dia. Eh Zul, kita orang pinjam minyak jap. Okey kat sini. Ni Riskin Zul. Riskin tu. Sungai Riskin. Let's go. Oh no. You're too afraid. Apa pantat? Finish the first objective. Aku rasa kena pergi balik. Pergi balik dekat Abang Kapan. Apa? Sana. Abang Kapan. Haji Hamzah ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh. Ui. Kamu dulu. Ui, bapa. Oh, hello. No. Tak nampak apa pun tu. Ha. Kau pun pandang aku sendiri. Dia punya voice acting. Asal dia pandang aku pun tu. Simpanan semua gila. Oh, okey. Cik masih belum sombong daripada kejeraan pak cik. Pandai je cakap sebenarnya. Berhati-hatilah. Ada kampung ah? Ada shed. Ni apa? Kubur ke? Tak ada. Ui! Oi, Ban. Ada light tu. You need to have eh, kau dengar something ah? Dengar. Ada menyanyi dah. Dengar. Jom. Eh, siapa lampu seorang ke depan, lepas tu tengah, lepas tu belakang sekali. Aku pegang botol, aku nak tengah. Aku nak tengah, aku pegang botol. Aku pegang aku belakang. Diman kau depan. Suara tu kiri tau. So, kita pergi kanan. Kita pergi kanan. Kita dahulukan benda. Hei, buka ya Allah. Kita memang lagi ke memang jalan. Ada kubur. Satu ni. Apa sah semua orang gali kubur ni? Ha? Dah kawasan kubur Bahlul. Trend. Ada orang Zabi ke apa ni? Karok. Karok. Malam-malam kat duk karok. Weh, karaoke. Nah, karaoke tak ajak. Pergi kat kau. Tak payah dulu lah kot. Tak payah dulu. Ambil air dulu lah. Eh, air dah habis tu. Himan sorang. Cepat pergi balik tempat tu. Cepat pergi balik tempat tadi. Ada perempuan tengah berdiri, Mat. Assalamualaikum makcik. Makcik buat apa kat situ seorang? Eh, nyala kutuk. Mat, belakang kau! Pantau babi.
Bapak dia menjerit. Woi, ada balik. Penanggal, ada penang, ada penang, ada penang. Apa yang lawas, sial. Oh, video aku. Dia kencang kau, bodoh man. Man, jangan buat sendiri, man. Ah, kena, sial. Oh, dia kena resign. Okay, patut aku splash air, tak apa-apa sih. Aku tuang air. Nak resign, nak resign. Kau bagi dia minum, kenapa biar awak? Nampak macam haus ya. Weh, Abang Jamal hilang, Abang Jamal hilang. Ini Abang Zul, Abang Zul. Zul, tidur terus lah. Mau tak lah. Dengar orang macam jerit kat luar. Bodoh, kau pergi mana-mana? Bada-bada, bada-bada. Bada-bada, bada-bada. Nenek, nenek bayan. I have informed Hamzah what's happening. Siti saya nama. Nama? Hamzah! Oh, Hamzah! Hamzah, aku nampak! Hamzah, aku nampak! Mana kita sembuh! Kita tadi... Sembuh kat muka. Masya Allah. Muka orang tua tu basah. Sembuh lagi! Sembuh! Ayah apa ni? Eh, bodoh, janganlah tutup pintu dulu bangat! Haa! Oh, ya, batak! Bismillahirrahmanirrahim! Salah siapa kau orang nak sembuh-sembuh muka pakcik ni? Tak, bukan apa. Kita kena bagi pakcik tu cerah hati sikit. Sebab rijal lah. Belakang. Lalu, spray. Hebat. Air dah habis tu. Jom isi balik. Nanti kita tahu akulah bila nak kena. Bab, kalau macam ni tak settle-settle dulu. Tak apa, berdala-berdala. Okay, siapa air habis? Siapa air habis? Tukar jadi lampu. Siapa air habis tukar jadi lampu, hebat. Betul lah. Siapa air habis tukar jadi lampu. Apa salah? Mana? Siti! Dengar cerita kau tak boleh kena ayat rukyah. Sembuh dia! Oh, air bantal dia. Air bantal, apa benda bodoh. Dia punya... Air bantal. Oh, ada kereta tu. Mat, besar mat. Weh, buat sekan tu. Boleh siap tak? Ah, tak boleh. Apa ni? Oh, kunci. Be lucky. Oh, nah, okay. Masuk. Masuk terus. Masuk cepat bodoh. Eh? Oh. Eh, pantai muka. Mat! Ah, weh, buat Cik Ponti tak ada skin tu. Itu tu. Bang, kau lah siang. Ui, pecah tu. Siapa berat sangat ni? Enggak, dia Abizul. Hilman kot. Babi. Oh, Abizul. Ui, ada patung. Action figure. Ni Abizul mesti collection suka ni. Pop, apa? Funko Pop. Baik tu, Funko Pop ni. Masalah Funko Pop tu macam bodoh tu. Jom, keluar. Ui, kat belakang ni ada something. Aku ada sikit. Ui, bunyi pintu tu. Ui, ada budak. Mana? Oh, puteri. Puteri! Are you okay, my wife? Oh, kita kena bawa dia ke Angka Hamzah. Mesti Babi, banyak. Mesti banyak hantu dulu keluar. Kau ingat jalan tak? Ingat jalan kita lari je. Straight eh. Bodoh, jangan tinggal aku lemakar. Tolong aku. Signal. Hamzah. Pakcik Hamzah. Aku jumpa puteri. Ui. Oi, dandan putih tu duduk. Respon lah kat situ. Muka. Why do we have to clear the black magic? Si, tu lah. Ada something ya, ada something di sebalik batu ni. Aku rasa yang penting bukan ludang. Low FPS dia puteri eh. Dah hampur. Is it over? Apa nak buat, Sian? Cakap dengan puteri. Yes, it's over now, yes. I think kita kena banish the jin as much as we can. How cakap dengan dia jap. Cakap dengan puteri jap. Dah habis ni. Puteri. Oh. Semua bergebut nak cakap dengan dia payah. Aku. Siapa pun juga? Dah habis. Ay, jatuh je. Wait, what? Aku cakap dengan puteri macam nak tahu pasal next. Pasal anime. Oh, okay, kalau macam tu kan. Alright guys, so itu saja video untuk kali ini. Malangnya kita orang tak tahu yang cakap dengan puteri tu habis game. Macam dalam yang chapter 1, pergi kereta habis game.
So kita tak yang tahu. Yang bagi kereta tu kita tahu. Oh kita tahu eh. Ha. Tak apa diam-diam jelah. Tapi yang chapter tu ni kita tak tahu. So maafkan kami. Tak apa boleh buat. Saya perlukan, saya perlu endkan video ni sebab sekarang dah pukul 12 malam. Betul. Tak betul. Elok tidur lewat-lewat. Budak anak budak semua. Tak elok. Tak elok main game lewat-lewat malam ni. Tapi kalau nak pergi membeli belah dekat shopee.com/helmin boleh. Ah betul. Jangan lupa shopee.com/helmin beli.